Tidak perlu bantahan dan ia hanya akan mengundang risiko jangkitan COVID ketika ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob merujuk kepada bantahan hashtag lawan dan katanya kerajaan sentiasa mendengar suara atau pandangan daripada semua pihak untuk memperbaiki sebarang kelemahan yang ada. Saya tak nak bercakap dari segi akta polis dan sebagainya, akta perhimpunan, tetapi dari segi perhimpunan sewaktu COVID ini masih tidak dibenarkan. Setiap perhimpunan adalah salah di bawah akta 342. Dan saya bimbang tentang kepada keselamatan mereka apabila berkumpul beramai-ramai di jalanan nanti. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku selepas ini. Mungkin ada di antara mereka yang mungkin akan mendapat jangkitan. Beliau mengulas berkenaan perhimpunan protes lawan yang diadakan di sekitar Dataran Merdeka pada Sabtu. Dalam masa yang sama, beliau menegaskan bahawa kerajaan menggunakan pelbagai platform untuk mengikuti perkembangan suara rakyat dari semasa ke semasa. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan ke pusat pemberian vaksin PPV Azjata Arena pada Sabtu.